Akmal Saleh ingatkan Jailani Khamis supaya tidak berdalih bayar 100 juta. Pemimpin Dakwah Bersatu bukan lagi parti dominan orang Melayu dalam PN. Hu Li didakwa tidak all out semasa kempen PRK Negeri. Ketua Pemuda UMNO cadang Latifah Koya dijemput ke Majlis Himpunan Hufaz untuk bersihkan hati. Khairi Jamaluddin dakwa ada satu unjuran yang meramalkan Ahmad Zahid akan jadi Perdana Menteri ke-11. Nazri Abdul Aziz sertai NGO Muafakat Nasional MN. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NetStep Malaysia. Adun Rembia Muhammad Jailani Khamis diingatkan supaya tidak berdalih untuk menjelaskan saman 100 juta kerana melompat parti. Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata, dakwaan Jailani bahawa UMNO sengaja mahu menjadikan dirinya muflis disifatkan sebagai tidak masuk akal. Jelas Akmal, Jailani perlu terima kenyataan itu dan UMNO hanya menuntut balik janji yang telah dipersetujui sebelum ini. Malah Akmal turut mengucapkan good luck kepada Adun Rembia itu untuk mengumpulkan 100 juta daripada sekarang untuk dibayar kepada UMNO. Sebagai calon pilihan raya negeri PRN Melaka pada 2021, Jailani sendiri yang menandatangani perjanjian itu. Terdahulu, Jailani mendakwa tuntutan UMNO sebanyak 100 juta yang sedang didepaninya bertujuan untuk menjadikan dirinya muflis. Jurucakap Bersatu Jeli, Rozi Muhammad yang juga bekas timbalan ketua cawangan Kedai Kuala Balah memberitahu 8 ketua cawangan dan 18 serikan di Jeli mengumumkan meletak jawatan dan keluar parti bersama 1,000 ahli lain sekaligus menyebabkan Bersatu Jeli lumpuh serta-merta. 8 cawangan terbabit dipercayai di Lawang, Asahan, Batu Gajah, Kedai Kuala Balah, Legih, Nibong, Jedak Tua dan Kubur Datu turut diumumkan terbubar. Tindakan itu menyusuli penyertaan 480 ahli Bersatu Gomusang ke dalam UMNO minggu lepas yang melumpuhkan 12 cawangan. Katanya, tindakan itu dibuat susulan rasa kecewa dengan percaturan politik pimpinan Bersatu pada peringkat pusat dan negeri yang dilihat begitu lemah. Ia terutamanya dapat dilihat dalam urusan menentukan calon PRK Negeri yang terpaksa diimport daripada PAS. Tambahnya, Bersatu bukan lagi parti dominan orang Melayu dalam PN yang orang Melayu boleh bergantung harap memperjuangkan nasib orang Melayu, Islam dan negara. Pada Sabtu lepas, sebanyak 12 cawangan Bersatu di Gua Musang ditutup sepenuhnya selepas 480 ahli di semua cawangan itu bertindak keluar parti dan menyertai UMNO. Anwar Musa mendakwa bekas ahli Parlimen Gomusang Tengku Razali Hamzah atau lebih dikenali sebagai Kuli tidak all out berkempen pada PRK Negeri. Bekas pemimpin UMNO itu mendakwa calon UMNO yang bertanding iaitu Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani bukan pilihan Kuli, sebaliknya merupakan pilihan Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Malah dakwanya lagi, orang-orang kuat Kuli di Gomusang seperti Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Galas Muhammad Shahbudin Hashim dan beberapa pemimpin UMNO lain kelihatan bersahaja sepanjang tempoh berkempen ketika ini. Dalam masa sama, Anwar turut menepis ramalan pengaruh Kuli yang juga pengarah PRK Dun Nenggiri bagi BN itu akan memberi kelebihan kepada UMNO. Meskipun mengakui Gomusang merupakan kubu kuat UMNO, namun kata beliau, sejarah menunjukkan ahli dan penyokong UMNO di kawasan itu tidak fanatik terhadap parti tersebut. Jelasnya, ahli UMNO pernah meninggalkan parti itu dan menyokong Parti Semangat 46 pada awal 90-an.
malah turut menolak UMNO pada pilihan raya umum ke-15 PRU15. Jom sertai peraduan bersama NetStep TV untuk menang hadiah menarik setiap minggu dan grand prize setiap 3 bulan. Sebelum itu, kami ingin memohon maaf di atas kesilapan teknikal pada peraduan minggu lepas. Anda tidak perlu lagi sertakan email pada jawapan disebabkan akan ada masalah teknikal. Maka dengan itu, kami mengumumkan peraduan minggu lepas adalah terbatal. Untuk peraduan bermula minggu ini, anda hanya perlu menjawab 2 soalan yang akan dipaparkan pada setiap hari Rabu. Jawab 2 soalan tersebut di ruangan komen berita petang hari Jumaat. Anda perlu screenshot jawapan anda seterusnya hantar kepada WhatsApp kami di nombor 017-796-6978. Kami akan hubungi pemenang bertuah untuk pemberian hadiah. Berikut adalah soalan untuk minggu ini. Don Mahkota terletak di negeri mana? Apakah warna tema NetStep Malaysia? Jangan lupa untuk jawab di ruangan komen NetStep News edisi petang Jumaat 9 Ogos 2024. Terima kasih kerana setia bersama kami. Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh mencadangkan supaya bekas Ketua Pesuruh Jaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Latifah Foya dijemput ke Majlis Himpunan Hufaz 24K. Ia susulan Latifah mengkritik program tersebut yang disifatkan sebagai gimmick mahal kerajaan bagi menunjukkan ia lebih mengangkat Melayu dan Islam berbanding pesaing politiknya. Menurut Akmal, kritikan Latifah memperlihatkan peguam tersebut hoyak dan hatinya boleh dibersihkan melalui program berkenaan selepas mendengar ayat-ayat Al-Quran dibacakan. Terdahulu, media melaporkan Latifah mengkritik program tersebut dan timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi dengan mendakwa tanpa segan silu mengakui matlamat politik di sebalik acara tersebut. Latifah mendakwa program itu satu pembaziran dan seharusnya dibelanjakan kepada jalan yang lebih baik, terutamanya diberikan kepada golongan miskin. Ahmad Zahid sebelum ini menyasarkan untuk menghimpunkan 24,000 hufaz di seluruh negara akan dilaksanakan di Masjid Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bulan depan. Khairi Jamaluddin mendakwa ada satu unjuran yang meramalkan Presiden UMNO Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi akan menjadi Perdana Menteri ke-11 jika parti itu bergabung dengan Pakatan Harapan PH dan mendominasi kerajaan selepas pilihan raya umum ke-16 PRU16. Bekas Menteri Kesihatan itu berkata, menerusi unjuran yang dibentangkan oleh Setiausaha Agong UMNO Ashraf Wajdi Dusuki, jawatan timbalan Perdana Menteri pula didakwa akan disandang oleh pengerusi PH Dato' Sri Anwar Ibrahim yang kini merupakan Perdana Menteri ke-10. Menurutnya, andaian tersebut dibuat berdasarkan kemungkinan jika jumlah kerusi yang dimenangi oleh Gabungan Barisan Nasional BNPH itu menggunakan formula 1-1. Katanya menerusi podcast Keluar Sekejap, dengan formula tersebut, jumlah kerusi PRU16 andaian BNPH menggunakan formula 1-1 adalah 182 kerusi daripada 222 kerusi. Dalam pada itu, Khairi turut mendakwa UMNO membuat unjuran itu bahawa mereka dijangka memenangi 49 kerusi parlimen pada PRU16, iaitu penambahan daripada 26 kepada 49 kerusi. Pengerusi Muafakat Nasional MN Anwar Musa mendedahkan Ketua UMNO Padang Rengas Muhammad Nasri Abdul Aziz menyertai Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO MN. Perkara itu didedahkan dalam satu hantaran di Facebook pada Rabu. Katanya dalam kenyataan itu, MN akan kekal sebagai badan bukan kerajaan NGO dan keanggotaannya dibuka kepada semua pihak daripada pelbagai parti, kaum, agama serta budaya. Malah, MN mengutamakan nilai kesederhanaan dan kasih sayang, perpaduan yang bertunjangkan perpaduan pribumi serta saling menghormati dalam konteks masyarakat berbilang bangsa. Sebelum ini, media melaporkan Muhammad Nasri dilantik sebagai Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat
kerana mempunyai pengalaman yang luas sebagai anggota pentadbiran negara. Menurut Kementerian Luar Negeri KLN, beliau yang juga merupakan graduan Lincoln's Inn di United Kingdom pernah menjadi Timbalan Menteri Keuangan dan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.